What's up, everyone? It's me, Mindful, and Hello, I'm not afraid to die.
So finally, I'm inside on the way my son. Hello, you. What's your name? My name is Rishi. What? Rishi's Guru. Wait, what is Guru? Block your second name, right? Mule, Mule, Oi. Yes, sir. Ah, I know. Oh, boy, you're my la. Yes. And people ask me, subscribe me, and you're la. Best friend. Best friend. La, it's a bike name, right? Ranjit Kumar Vika. Pretty question, what's up? Six. La, nice to meet you. Ya. Ya berarti kajar lah ke babu. Darama ni nak, darama ni nak payah na. Kena payah na. Kau tu boy sih, jaga kau dah kerja boy sih, lekar dah kerja dah ni payah na. Gaya lekar dah ni. Pani pani ya, udah video mana lagi? Dos bantal ayo. Apa orang kudi nak ni baca kau ni? Cuti ya apa? Oh jelah, jadi ni cuti sah so. Jadi ambil channel subscribe baru, mungkin tuan baru di ni bola. Biro channel kau nama sah, handi bola, kiri kau nama sah, channel kau nama sah. Oh baru gay bina so, subscribe our channel. What do you mean by gay bina? Baru gay bina. Gay bina. Baru gay bina. Sochi dai jindagi rai na chara sochi dai jindagi rai na chara sochi dai
Thank you so much for watching the end.